macam setengah Proton 4G13 tu, dia daripada sini pam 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 sampai sini je. Nah, dia punya bunyi tak henti. Nah, itulah. Ah, itu Milo Tin. Kedai exhaust ni dia memang special. Ha, hari ni korang pergi kedai exhaust, kereta korang punya piping 1.5 inch, dia cakap 2 inch bagus. Ha, lepas tu kalau kereta korang 2 inch, dia cakap 1.8 inch bagus. Ha, lepas tu dah siap buat piping, ha, kalau kereta korang tak ada bullet, dia suruh pasang bullet. Ha, dia cakap tak ada back pressure. Ha, lepas tu kalau kereta korang ada bullet, dia suruh korang cabut bullet. Ha, inilah trik kedai exhaust. Ha, korang kalau pakai muffler yang 5 chicken tu, dia cakap kereta kau ni beza, tak boleh 5 chicken tu, dia tak sesuai. Ha, dia kena pakai spoon. Ha, lepas tu kalau kereta beza korang pakai spoon, ha, korang pergi kedai exhaust, dia cakap weh, spoon ni dia tak sesuai dengan beza, korang kena pakai Nismo, ha, Nerspec tu punya muffler. Ha, macam-macam lah kedai exhaust. So satu hari nanti kalau macam ni, Adrian pun nak pergi buka kedai exhaust lah, senang. So apa yang Adrian nak cakap, kalau korang pergi ke kedai exhaust, ha, sebelum korang pergi ke kedai exhaust, the penting sekali, ha, apa yang korang suka, ha, lepas tu korang buat survey dekat YouTube ataupun Wikipedia ataupun Google, piping apa, resonator apa, catback apa, korang punya downpipe ataupun korang punya extractor yang sesuai, korang cari sendiri, korang pergi ke kedai exhaust, korang pasang terus. Jangan dengar banyak kepada kedai exhaust lah kadang-kadang, except korang cari yang pakar lah. Yang pakar tu dia memang okey lah, dia dah buat banyak kereta, dia memang faham lah. Banyak kedai exhaust tu dia main maling King Kong kepala kongkeng, dia pakai hantam je. Dia janji dia nak untung. Korang pakai 421, dia cakap tak cukup, kena pakai 41. Kalau korang punya kereta dah ada 41, dia cakap, eh, kereta you tak ada brake pressure kan, dia punya lajak tak ada, dia suruh korang tukar 421. Habislah macam ni. Setengah tahun tukar sekali.